Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Thumma ila ahli baitihi wa dhurriyyatihi wa azwajihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. ثم إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمعلمين والمعلمات شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا يا مفهم سليمان فهمنا ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. Sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar hadirin hadirat sekalian? Alhamdulillah, para tetamu Allah rahimakumullah yang bahagia, ahli jawatan kuasa, seterusnya para ilmuwan dan sediakawan yang bahagia, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Seperti mana yang telah dipersetujui, pada malam ini kita berbicara satu kitab yang merangkumi satu daripada 3 sendi di dalam agama, iaitulah bahagian akhlak. Sendi yang pertama mesti ada dalam agama, yang paling utama adalah akidah. Seterusnya yang kedua yang paling utama adalah syariah. Yang ketiga yang paling utama adalah akhlak. 3 sendi ini mesti lurus di atas jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adapun yang pertama berkaitan dengan akidah, turun di bawahnya seluruh ilmu berkaitan dengan iman, iaitu kepercayaan. Adapun akidah itu adalah ikatan yang erat, tidak terungkai ia. Bawah iman itu turun kita belajar ilmu tauhid, iaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Turun lagi di bawahnya usuluddin, ilmu usul agama. Kita selalu dengar ada orang berkelulusan, contoh sarjana muda pengajian Islam, usuluddin, ya. Itu di bawah sendi paling besar akidah. Seterusnya syariah. Syariah ini turun di bawahnya kita sebut Islam, ya. Turun di bawahnya ilmu berkaitan dengan fiqh. Turun lagi di bawahnya ilmu berkaitan dengan ibadah. Itu cara kita kenal satu. Turun lagi dalam ibadah itu ada yang berkaitan dengan khusus, ya, seperti kita salat, puasa, zakat, haji, ya.
ada yang berkaitan dengan muamalah secara umum, ya. Kemudian kita pergi ke sendi yang ketiga, itu ialah akhlak. Akhlak turun di bawahnya ialah ilmu yang kita sedang belajar pada malam ini, ya, ialah ilmu tasawuf. Ejaan bahasa Melayu dia akan berbunyi tasawuf, ya. Tasawuf. Sebenarnya dalam bahasa Arab mesti ada dua W, ya. Iaitulah tasawuf, ya, huruf sad. Tasawuf kita sebut beramai-ramai, tasawuf. Lagi sekali tasawuf. Ya, alhamdulillah. Itulah ilmu yang kita belajar pada malam ini. Ia berkaitan dengan akhlak. Ia turun lagi di bawahnya tazkiyatun nafs, ya. Iaitulah to purify our soul, untuk menyucikan kerohanian kita. Kemudian hadirin hadirat rahimakumullah, apa kata para alim ulama yang bergelumang mereka dalam seluruh sendi agama? Berkata mereka, siapa yang belajar fiqh betul-betul ni, tapi dia tak belajar, ya, berkaitan dengan tasawuf, maka dia boleh jadi fasik. Fasik ni apa fasik? Fasik ni ialah mudah sekali kita buat lalu menghasilkan dosa, ya, fasik. Adapun siapa yang belajar ilmu tasawuf, dia tidak belajar ilmu syariat atau ilmu fiqh, maka dia boleh jadi zindik, ya, boleh sesat dia. Kerana mendalami ilmu akhlak ini ada kehalusannya. Oleh demikian, kedua-dua ilmu tersebut mesti kita sebut sebagai parallel, berjalan seiring. Dia mesti selari. Dia tak boleh mana-mana satu pergi dulu. Saya ambil contoh sebelum kita faham kitab kita pada malam ini, penawar bagi hati, ya. Kita solat. Bila kita solat, kita belajar ilmu fiqh. Apa kata ilmu fiqh? Ilmu fiqh kata solat, ya, asal tutup aurat di antara pusat dan lutut bagi lelaki, maka sah salatnya. Itu fiqh. Maka yang belajar fiqh pun betul-betul beramal dengan ilmu dia belajar. Dia pun pakailah, ya, seluar yang boleh naik sikit atas pusat dan dibawahkan sedikit daripada lutut. Hadirin rahimakumullah, dengan salat sedemikian, pada hemat orang yang belajar ilmu fiqh, ilmu syariat tadi, dia kata sah. Apa pula pandangan tuan-tuan dan puan-puan, ya? Sedangkan yang sedang dia sembah itu ialah Allah. Adapun orang-orang tasawuf pula malu dengan berpakaian sedemikian walaupun sah pada fiqhnya, ya. Maka mereka melihat perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah Nabi berkeadaan sedemikian, ya. Maka Nabi pakaiannya cukup indah ketika salat, baunya harum, bahkan Nabi kata laula an asyqa ala ummati, jikalah tidak menjadi berat ke atas umat aku, la amartuhum bisiwak, sungguh-sungguh aku ini akan suruh mereka bersiwak, iaitu bersikat gigi, atau kita sebut berus gigi, ya, bersiwak inda kulli salah, fi kulli salah, atau fi riwayah ukhra, ya, setiap kali nak salat, di sisi nak salat, ya, mereka mesti bersiwak, ya, kalau tak berat ke atas umat aku. Begitu sekali guru kami ketika salat, dia akan mewangikan tubuh. Pernah sekali saya tidak ambil minyak wangi yang disediakan, lalu kata dia sebelum mendirikan salat, malulah kita menghadap Allah dalam keadaan tubuh yang busuk. Itulah dia ilmu yang kita nak belajar malam ini. Dia melengkapi ilmu Islam itu sendiri. Maka tiada pada ilmu ini sebarang bid'ah, sesat, tak betul, salah, silap, ambil dari falsafah Yunani, ajaran Buddha, na'udzubillah min dzalik, tak ada langsung kaitan benda-benda itu, ya. Kerana kami mendengar
hasil-hasil perbincangan dari bicara-bicara songsang mereka yang jahil, tiada pengetahuan, tak mendalami ilmu sedalam-dalamnya, lalu mudah menuduh. Janganlah kita jadi seperti netizen di luar sana yang lebih mufti dari mufti, lebih hakim dari hakim, lebih doktor dari doktor, lebih engineer dari engineer. Ya, kalau kita lihat tak ada apa pun pada diri mereka. Na'udzubillahi min dzalik. Inilah yang Nabi sebut golongan ruwaibidah. Bahkan bahasanya mungkin tak cantik, tak sedap didengar di telinga. Ya, ruwaibidah ni ditanya pada Nabi, siapa? Golongan yang bodoh, kata Nabi. Quran keluar dari kerongkong mereka seperti anak panah yang dilepaskan dari busurnya, tetapi mereka tidak mengetahui berkenaan dengan agama. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan ia menjadi satu mind setting, ya, ajakan paradigma juga kepada kita, insya-Allah tabarakar rahman. Kitab yang akan kita belajar ni nama dia Penawar Bagi Hati. Tuan-tuan boleh cari kitab ni di kedai-kedai buku, belilah, ya. Kerana adab dan akhlak menuntut ilmu kena berkitab. Oleh kerana zaman kita berubah, ya, teknologi mesti dimanfaatkan. Tuan-tuan download, ya. Download, ya. Dia ada 2 tulisan. Pertama tulisan Rumi, kedua tulisan Jawi. Tapi saya berkenan kepada yang kedua itu, tulisan Jawi. Tuan-tuan type aja Penawar Bagi Hati PDF, nanti dia keluar. Ya. Hadirin hadirat rahimakumullah, kita lihat muka surat paling luar, iaitu kulit ke kulit. Bila kita belajar ni, kena ada satu disiplin ilmu yang namanya talaqi. Talaqi ialah hadirnya sang penyampai ilmu, tempat ilmu itu diajar. Karena itu guru-guru kami, ya, tidak menasihati, menggalakkan, memotivasi, tidak, untuk menggunakan kaedah online. Ia menghilangkan, ya, barakah paling utama. Apa dia? Talaqi. Tak berkat langsung ke? Tak, ada barakah, tapi menghilangkan yang paling utama, iaitu mesti hadir ke tempat ilmu dituntut. Siapa? Penyampai ilmu. Yang kedua, mesti ada musyafahah. Musyafahah ialah ilmu tersebut jika disampaikan dari lisan penyampai ilmu, maka hendaklah diulang oleh sang penerima ilmu. Ini kaedah, ya, disampaikan oleh Jibril. Jibril datang, Jibril membaca, Jibril suruh Nabi ulang dan Nabi ulang, ya. Hadirin rahimakumullah, bila Nabi mula belajar dengan Jibril, sebelumnya belajar dengan datuk dia, kemudian bapa saudara dia, ya. Belajar dengan Jibril umur 40 tahun, ya. Sehingga bila? Sehingga 63 tahun. Selama itu Jibril menyampaikan ilmu. Nabi tidak pernah dalam satu riwayat pun, ya, menyatakan pada Jibril, Jibril, aku tua dah, 63 tahun dah, tak payah dah diulang-ulang suruh aku ikut, kau ngajar sudahlah. Tak pernah ada. Sehinggalah pada tahun ke-10 Hijriyah, ya, bila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam memanggil Sayyidah Fatimah Az-Zahra qurrata ainir Rasul, ya, dalam bisikannya kepada Sayyidah Khadijah yang disaksikan hujung-hujung oleh mata Ummul Mukminin, ya, Sayyidah Aisyah At-Tahirah radhiyallahu taala anha, ya, Sayyidah Fatimah menangis, ya. Kemudian Nabi bisik lagi, dia senyum sampai tertawa kecil. Bila ditanya kenapa, ya, maka dijawab oleh Sayyidah Aisyah, aku berjanji dengan ayahku kerana dia tidak membenarkan aku menceritakan apa yang dia sampaikan kepadaku, wahai ibu, sehingga ayahku dijemput Allah. Ya. Lalu kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, ya, dalam hadis itu, aku pun selepas kewafatan Rasul sallallahu alaihi wasallam, aku ingat peristiwa tersebut. Lalu aku bertemu lagi Sayyidah Fatimah, bertanya, ya, wahai anakku, apa yang ayahmu sebut dulu? Dia kata, ibu, ayahku seperti engkau lihat, ya, telah memperlakukan aku
seperti mana yang telah engkau lihat. Ya, Sayyidah Aisyah ni selalu lihat Nabi memperlakukan Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha at-tahirah dengan semulia-mulianya. Bahkan tempat duduk Nabi tu Nabi ambil bagi puteri dia duduk, ya. Mendudukkan puteri dia, ya, membetulkan segala baju, hijab, niqabnya dan sebagainya, mencium, ya, dan memeluknya dengan penuh penghormatan. Lalu ayahku berkata, Fatimah, setiap tahun Jibril akan datang talaqi, musyafahah dan talqin dengan aku Al-Quran sekali setiap Ramadan. Maksudnya apa? Jibril baca, aku dengar. Aku baca, Jibril dengar. Ya, Jibril baca, aku ikut Jibril. Seluruh riwayat, ya, yang sampai kepada kita. Jadi Ramadan panggillah, ya, jemputlah ustaz-ustaz kita ni, ustaz-ustaz kita, ya. Imam-imam kita ni pun ada ilmu, tapi mungkin mereka segan, malu. Minta mereka membaca dengan qiraat. Mungkin mereka ada sanad, ya. Ketengahkan bacaan-bacaan yang lain, seperti bacaan Imam Nafi' Al-Madani, anak muridnya dua orang, Imam Warash dan Imam Qalun radhiyallahu taala anhum. Tidak masyhur di Malaysia, tapi ini bacaan paling masyhur bagi orang-orang Madinah, ya. Maqam Imam Nafi' ada di Baqi'. Tetapi bacaan ini masyhur di mana? Di Morocco, di Maghribi. Di mana? Di Tunisia, ya. Kenapa tidak di tempat kita dan kebanyakan negara Islam? Ia berpunca daripada pengaruh kerajaan Uthmani yang menjadikan bacaan Imam Asim Al-Kufi daripada anak muridnya Imam Hafsin, ya, sebagai bacaan rasmi. Tapi ada riwayat lain lagi yang berjumlah 20 kesemuanya. Itu hasil Nabi baca, ya, dari bacaan Jibril, ya. Nabi baca, Jibril tegur. Tetapi kata Nabi, Fatimah, tahun ini, tahun 10 Hijrah ni, Jibril datang 2 kali untuk dengar aku baca, dan dia mendengar, dia baca, aku mendengar. 2 kali Fatimah, maka mungkin hayatku tidak lama lagi. Itu aku menangis tu pasal itu, mak, kata dia, ya. Habis tu yang kau ketawa tu kenapa? Kesenyum-senyum sampai ketawa. Selepas aku sedih, ayahku pujuk. Kau pernah nampak kan? Ayahku peluk, cium aku. Fatimah, jangan menangis. Karena yang paling awal mengikuti aku, ya, daripada keluarga kita adalah engkau, Fatimah. Aku sendiri yang akan sambut engkau. Dan jangan sedihlah, Fatimah, ya, engkau adalah penghulu wanita syurga. Itu dia, ya. Jadi itu benda ada dalam kita nak belajar tasawuf ini, ya. Hadirin hadirat rahimakumullah, yang ketiga namanya talqin, iaitu kita berada bersama-sama yang menyampai dan menerima ilmu serentak di satu tempat, tiada pemidang pemisah, ya. Maksudnya tiada perantara seperti online kita ini. Tapi kita faham ada orang yang nak ilmu, tapi ada masyaqqah, kesempitan, keuzuran, ya. Adalah obstacles dia. Maka ini medium dia boleh ambil ilmu. Ahlan wa sahlan, you are welcome. Tak ada masalah. Kita mampu hadir seperti ini adab sebaik-baiknya. Kalau tuan-tuan telah pun download kitab tu, saya nak baca dari kulit ke kulit. Ini cara kita belajar secara tradisi, ya, secara tradition of knowledge. Inilah dia, masih dari kulit ke kulit, tak boleh tebuk-tebuk sana sini, dan mesti ada ijazahnya. Saya nyatakan kitab ini, saya ambil ijazahnya daripada guru saya, Syekh Mukhtar bin Ahmad Al-Azhari Al-Qadahi, hafizahullahu ta'ala. Masih ada hayatnya, ya, berumur juga, tapi masih sihat walafiat dan menyampaikan ilmu. Maka dialah yang mengajarkan kitab ini ketika umur saya 13 tahun hingga 17 tahun. 5 tahun mengaji kitab ni, ya. 17 tahun sampai 17 tahun tu 5 tahun. 13, 14, 15, 16, 17, ya. Dan kitab ini dibaca setiap maghrib, ya. Hadirin hadirat rahimakumullah.
Maka malam ini saya sampaikan apa yang saya terima daripada lisan talaqi, musyafahah dan talqin dari guru kami Al-Syeikh Mukhtar bin Ahmad hafizahullah ta'ala. Apa yang disampaikan saya ulang sampaikan kepada hadirin hadirat para tetamu Allah rahimakumullah. Di nama kitab ini Penawar Bagi Hati, dan ditulis menghimpunkan dia oleh Al-Syeikh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Undunisi. Ada sebut Al-Andunisi, ada sebut Al-Indonesi, tak ada masalah ya. Al-Mandili Khuwaidim Talabah Al-Ilm Al-Sharif ya. Apa maksud ya? Al-Mandili itu adalah panggilan kepada keturunannya Mandeling. Dia berketurunan Mandeling dari rumpun Melayu. Khuwaidim maksudnya sang penjaga kecil. Ini tanda orang tawaduk ya, orang low profile, orang rendah diri. Padahal di sisi Allah Tabarakar Rahman pasti tinggi darajahnya. Maka dia kata dia penjaga kecil, penuntut ilmu yang mulia. Itu dia rendahkan dirinya ya. Fil Haramil Makki, di Masjid Al-Haram di Makkah Mukarramah ya. Al-Haram bukan haram ya. Al-Haram artinya Masjidil Haram. Jadi tuan-tuan jangan rasa pelik ya, kita pergi di Mekah kan Tuan Haji Amin ya. Orang Arab dia tengok kita jalan tu, dia tanya sebenarnya, dia tanya, kita faham lain. Dia tengok kita, dia tunjuk haram, kita tak tahu. Kita tahu apa? Kita tahu dia kata aku haram, kita pun jawab, kita nak jawab juga. Kita kata halal, astaghfirullah ya. Haram, halal, jenuh kita. Maksud dia masjid macam kita, surau kan, surau. Jawab ialah ya, naam ya. Ya, itu cara orang Arab ni. Budaya mereka berbedalah dengan kita. Sebab itu dalam kursus-kursus haji, kursus-kursus umrah saya selalu bagi tahu ya. Pada hemat ya, orang-orang Arab memegang kepala ialah satu kemuliaan. Tapi kita pegang kepala tengok ya, satu kurang adab ya. Jadi mereka tak ada masalah. Sebab itu kalau mereka nak ke depan, kita di belakang, dia nak langkah ke depan, apa dia buat? Dia pegang kepala kita, tolak, kita keh tangan dia. Siap jegi-jegi dia lagi. Dia tengok kita, dia buat macam tu, ha? Kenapa? Kau nak marah aku, kenapa? Kan? Orang Arab jangan pegang punggung dia, aib. Kita gosok-gosok punggung tak apa lagi. Dia jangan, dia tak sama. Ya, selingan hadirin rahimakumullah. Maka Al-Makki itu merujuk kepada Makkah Mukarramah ya. Itulah nama kitab dan pengarang dia. Mari kita sebut nama kitab ni beramai-ramai, Penawar, lagi sekali Penawar Bagi Hati. Ni kita sebut kan. Nanti balik rumah pasangan kita tanya, anak-anak tanya, tadi kuliah maghrib kata kitab baru, kitab apa? Dah apa dah kitab. Ini dah Penawar Bagi Hati ya. Siapa yang ada penyakit padanya, inilah penawarnya. Insya-Allah ubat untuk saya dan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Siapa pengarangnya? Kita sebut beramai-ramai. Al-Syeikh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili. Pegang tu terus. Al-Mandili terus, tak apa. Tuan-tuan tak sebut Al-Indonesi tak apa. Terus Al-Mandili kerana masyhur namanya disebut Syekh Abdul Qadir Al-Mandili ya. Dia ada keturunannya di Makkah sehingga hari ini. Hadirin rahimakumullah, saya dari petang tadi berkonflik dengan diri sendiri. Malam ini tak berkenalan dengan pengarang kitab ni ataupun nak masuk terus tajuk. Kerana apa? Kalau kita berkenalan dengan pengarang kitab, habis masa malam ni kenal pengarang kitab saja. Ya, sebab panjang biografi dia. Insya-Allah dari semasa ke semasa kita akan mengenali beliau. Pun begitu saya memilih pada malam ini memberikan mukaddimah pengenalan kepada beliau. Nama seperti kita sebut tadi, Al-Syeikh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi, itu nama biasa ya. Disebut Syekh Abdul Qadir Al-Mandili kerana daripada keturunan Mandeling. Disebut lagi namanya Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib bin Hasan
ya, Al-Indonesi, Al-Mandili, Al-Makki, dan ditambah lagi Al-Qadhi, Al-Syafi'i. Kenapa? Selepas itu dia berhijrah ke Kedah, ya, dan beliau bermazhab Syafi'i. Hadirin hadirat rahimakumullah, berasal dari Mandailing, iaitu Sumatera Utara. Sumatera tu, ya, Utara, bersuku Mandailing, dilahirkan pada tahun 1910 Masihi, ya, dan wafat di Makkah Mukarramah pada tahun 1965 Masihi. Ya, ada gambar pun, kalau tuan-tuan cari ada gambar dia, ya. Beliau adalah ulama yang ulung di Nusantara ini, paling masyhur di Makkah, ternama di kalangan orang-orang Melayu dan sangat dikenali oleh golongan orang-orang Arab. Pada tahun Hijriyah dikira tahun 1329 Hijriyah, ya. Tahun 1910 tu 1329 Hijriyah, beliau telah dilahirkan di satu tempat kampung Siga Lapang, ya, Siga Lapang, di Kecamatan Penyambungan, Kabupaten Mandailing, Natal, Sumatera Utara. Hadirin hadirat rahimakumullah, walau nama ayahnya itu ada khilaf. Ada menyatakan ayahnya sebenarnya nama Talib, ada juga mengatakan namanya Abdul Muttalib. Jadi kita tak usahlah bergaduh-gaduh bab tu, kerana bila dia menulis kitab, ya, antara kitabnya Al-Khazain As-Saniyah, ya, Syarh Aqidah Tahawiyah, Kunci Anak Syurga dan sebagainya, dia tulis ayah dia tu Abdul Muttalib, Abdul Qadir bin Abdul Muttalib. Maka selesailah, tak usah gaduh-gaduh lagi. Okey. Hadirin rahimakumullah, tuan-tuan boleh dapatkan biografi lengkap ulama hebat ini, ya, yang berjudul Syekh Abdul Qadir Al-Mandili 1910 hingga 1965, biografi dan pendidikan akhlak karya Profesor Madya Dr. Ramli Awang, yang mana beliau adalah salah seorang dari pensyarah di Pusat Pengajian Islam dan Pembangunan Sosial Universiti Teknologi Malaysia, ya. Tuan-tuan boleh cari, ya. Dan ada artikel tentang biografi dia telah ditulis oleh Fiman Hidayat Mawardi dalam situs muslim.or.id, dan dia berasal dari kalangan keluarga Fatani. Dijuluki Al-Mandili kerana daripada suku Mandailing. Ada dua nama yang kita jangan keliru, ya, jangan keliru, iaitu Syekh Abdul Qadir asal Mandailing, seorang lagi terkenal di Mekah, satu lagi yang terkenal juga ialah senior, yang lebih senior daripada atas, Syekh Abdul Qadir bin Sabir Al-Mandili. Ini lain pula, ini kelahiran Huta Siantar, penyambungan kota Mandailing, Natal, Sumatera Utara juga. Adapun Syekh Abdul Qadir Mandili yang kita sedang bicara malam ini lebih terkenal di dunia Melayu dahulu, ya, baru kemudian pada tahun 1936 beliau almarhum berangkat ke Makkah untuk menuntut ilmu. Hadirin rahimakumullah, orangnya hebat, tidak kaling-kaling kata anak muda, kerana beliau ditawarkan, ya, dengan kepelbagaian jawatan, antaranya sebagai Qadhiul Qudah, ya, ketua qadhi, melaksanakan hukum had oleh Raja Saudi, tapi beliau menolak dengan penuh penghormatan, ya. Hadirin rahimakumullah, cukup sekadar itu dulu. Kita masuk, hadirin rahimakumullah, kitab ini insya-Allah tabarakar rahman. Muka surat yang pertama, kalau tuan-tuan ada kitab lah, muka surat yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata pengarang, qala musannif. Kalau kita mengaji cara betul-betul mengaji ini, dia akan sebut qala musannif, artinya berkatalah pengarang, ya. Kitab Penawar Bagi Hati, ya, muka surat 2. Segala puji bagi Allah Ta'ala, Tuhan yang menjadikan ia akan jin dan manusia, supaya mengajarkan mereka itu akan ibadah, lagi yang sangat mengetahui ia akan yang tersembunyi di dalam dadah dan segala mata yang khianah, dan lagi akan bertanya ia daripada pendengar dan penglihat dan hati dan lain-lainnya pada hari kiamat. Kita koma sekejap kat situ.
Kan? Kalau kitab Jawi tak ada koma, titik pun tak ada. Sudah habis gitu. Kan? Kadang-kadang semput baca. Ya. Kita kena talaki. Ada koma dia tu kat mana, guru yang bagi tahu. Koma dia duduk kat sini. Ya. Belum meninggal lagi, baru koma je kat situ. Jadi kata pengarang kitab ini, musannif ataupun author, kitab ini dia kata segala puji bagi Allah. Yang itulah kalau kita buka ya, mereka tidak akan memulakan melainkan basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Mungkin dalam ni ada pakar ilmu matematik ya. Dalam kitab paling agung karangan Al-Khawarizmi, pakar bapa matematik moden ini, dia tulis satu kitab namanya Fiqhul Hisab. Fiqh ilmu hisab, ilmu hitungan. Matematik lah tu ya. Awal mukaddimah kitab Fiqhul Hisab tu memahami mathematics ya. Dia tulis apa? Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia. Itu satu adab. Jika benda ini ya dapat kita teruskan, maka jangan dihentikan ya. Nak mula menulis apa-apa bismillah, tetapi jaga tulisan itu tidak boleh ada penghinaan pada dia, tidak boleh dibuang merata-rata, tidak boleh diletakkan di tempat tak sepatutnya, tidak boleh dipijak, bahkan tidak boleh dipegang melainkan ada wuduk ya. Itu kena tahu. Apatah lagi kalimah Allah Jalla Jalalah ya, lafzul jalalah itu mesti disucikan selalu. Sedangkan Allah Maha Suci, tak perlu siapa-siapa pun menyucikan. Dia Maha Tinggi, tak perlu siapa-siapa pun tinggikan. Dia Maha Terpuji, tak perlu siapa puji pun ya. Tapi wajib atas makhluk untuk berlaku adab yang tertinggi dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu dia akan sebut segala puji bagi Allah taala. Ini jadi pesanan untuk orang agar hati dia sentiasa ada ubat. Apa-apa orang puji, balik alhamdulillah ya. Orang puji baguslah ya jemaah al-faizin ini. Maka kita pada waktu itu kadang-kadang nak bergurau si delik lah. Kalau niat gurau-gurau gitu tak apa lah. Tapi kalau kita sungguhlah ya, ada ujub, riak, takabbur, sum'ah, maka ia akan jadi penyakit bagi hati. Ubat dia apa? Balikkan puji pada Allah. Alhamdulillah. All praise to Allah Subhanahu wa taala. Balik, bukan layak pun pada kita. Ya. Jadi elok tu sebab Allah yang bagi jadi elok. Kalau Allah hina, tak ada benda yang eloknya. Ya. Kita ni nampak mulia ni sebab Allah tutup semua aib. Itu aja. Kalau Allah bukalah aib kita satu persatu, habis apa yang kita duk rasa-rasa mulia itu tak ada apa dah di sisi dia dan segala makhluknya. Hanya saja Allah itu namanya As-Sattar, yang Maha menutup. Karena itu disuruh kita berdoa. Mari kita baca doa ni ramai-ramai. Allahumma ya Sattaral Uyub, ustur uyubana bisutrikal jamil. Ya Allah ya Tuhan kami, Allahumma ya Sattaral Uyub, wahai yang Maha menutup segala keaiban ya, benda yang kita malu kalau orang tahu. Ustur uyubana, tutuplah aib kami, bisutrikal jamil, dengan penutupan yang cantik ya, orang pun tak tahu itu aib ya. Itu dia. Jadi Allah itu apa dia? Tuhan yang menjadikan ia akan jin dan manusia. Itu kita kena tahu ya. Siapa cipta manusia? Allah. Siapa cipta jin? Allah. Kenapa dia sebut jin dulu? Kita mesti akan tanya ya. Setengah yang sangat kritikal dia akan tanya, Ustaz kenapa sebut jin dulu ya? Seperti mana kami dulu tanya Syekh, kenapa sebut jin? Kita manusia dulu, kan manusia tu lagi mulia kejadian dia. Maka guru kita ada jawab. Hadirin rahimakumullah, Quran adab dia mesti ikut apa dia sebut dulu, disebutlah kita dulu. Allah Taala kata apa? Surah Az-Zariyat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku telah ciptakan jin dan manusia. Allah sebut jin dulu. Illa
kecuali except liya'budun, to perform their worship only to me, kata Allah. Jangan kau abdikan diri lain daripada aku. Aku ciptakan jin manusia, wajib mu'tamad menyembah aku. Ya, hadirin rahimakumullah. Kita azan dulu kan? Atau kita berhenti terus? Azan dulu. Silakan. Selalu kita sambung beberapa minit di sini lepas azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الصلاة. الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الفلاح. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة وبعث مقامه. Yang dikasihi para jemaah rahimakumullah, antara satu adab daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah apabila selesai muazzin menyampaikan azan, ya, kita pun jawablah la ilaha illallah kan. Selepas itu, sebelum kita doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, adalah sunnah yang sahihah, yang benar lagi kuat, ya, ialah bersalawat dulu ke atas Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Barulah kita bacakan doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah sehingga akhir, insya-Allah.
Saya habiskan dahulu sedikit daripada mukaddimahnya. Hadirin rahimakumullah, bila Quran sebut jin dulu, para ulama tidak akan pernah mendahuluinya, mereka akan menakalkan benda yang disebut Quran. Lalu dia kata supaya mengajarkan mereka itu akan ibadah. Baik. Mengajar mereka itu siapa? Jin dan manusia. Karena itu jangan pelik, para ulama dahulu kala mereka sampai peringkat mengajar jin. Kita tak usah dah tuan-tuan. Ni ada yang minta nak tengok jin ni, tak payahlah. Bukan peringkat kita. Kita ni layman, orang awam ya kita ni, ya. Jadi bukan bidang kita. Jangan pula sampai peringkat na'udzubillahi min dzalik jadi sesat. Di para ulama mereka ada ilmu itu. Mereka mengajar tu kadang mengajar jin. Ya. Ada di kalangan guru-guru kami menceritakan ada waktu di mana syekh mereka pesan sekian waktu jangan naik ke pondok karena ada anak murid lain yang datang. Ya. Ada yang nakal tuan-tuan, pergi mengendap celah-celah dinding. Tengok tak ada siapa, guru cakap seorang-seorang. Kan? Dia pun begitu, guru gila cakap seorang-seorang. Ada seorang lagi, Allah buka hijab dia, tengok macam-macam yang datang tu, ya. Ada berekor lah, bertanduk kecil lah sebagainya. Siapa tu? Jin. Ya. Tak usahlah tuan-tuan minta nak tengok, ya. Nanti tak cukup tanah kan kita lari. Ya. Lebihlah takut pada Allah Subhanahu Wa Taala daripada takut pada jin. Hadirin rahimakumullah. Jadi mengajar mereka itu akan ibadah. Kenapa dia bubuh perkataan itu? Supaya dia nak ajar kita, penawar bagi hati ini, fokus dia ialah menyembah Allah, ibadah. Jangan kita belajar kitab ini jadi sesat. Itu dia. Ya. Kerana mengaji tasawuf jadi sesat, itu bukan masalah para ulama. Itu pada orang yang belajar. Bimbang-bimbang, ya, dia baca sendiri kitab. Ya. Ataupun dia mengasingkan 3 sendi yang kita mukaddimahkan tadi. Dia kata tak payah belajar ni, akidah ni, ya, syariah ni, belajar akhlak terjun dalam tasawuf. Tak boleh. Ya, kerana kita hidup ni di dunia yang sifatnya zahir. Apa maksud zahir? Ada dimensi. Dimensi itu apa? Benda yang berkait dengan fizik. Ya. Ada ukur, ada panjang, ada berat, ada segala-galanya. Ya. Maka hiduplah secara realiti manusia. Tak payah hidup dalam dunia khayalan. Maka ibadah itu hadirin rahimakumullah, kena faham sungguh-sungguh, ya, dari kita belajar taharah, cleanliness, bersuci. Kemudian datang kita ibadah apa? Salat. Ya, itu jadi asas kita. Lagi yang sangat mengetahui ia akan yang tersembunyi. Siapa yang mengetahui itu? Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dah mula masuk dah. Bila disebut lagi sangat mengetahui ia akan yang tersembunyi, lagi sangat mengetahui itu siapa? Allah. Ya. Mengetahui itu siapa dia? Allah. Ia itu siapa? Allah. Ini cara pengarang dahulu. Ilmu sastra itu ada di dalam ilmu agama. Tidak diasing-asingkan. Hari ini ada orang kata, dia ambil art, saya ambil sains dan sebagainya. Dahulu tak ada pengasingan langsung. Bahkan guru-guru kami dulu, ya, kita boleh tanya dia, esok Zuhur masuk pukul berapa? Dia boleh ambil pensel, ya, ambil kertas, kira terus, ya, sin, cosine, tangent, cotangent, theta dan sebagainya, dengan sudut sebagainya. Dia beritahu esok Zuhur 1:28. Kita hari ni Zuhur bila? Tengok takwim, mudah. Hadirin rahimakumullah, ya. Ini dia. Yang tersembunyi itu hadirin rahimakumullah ialah benda yang disebut, ya, benda yang disebut sebagai benda yang khafi, sembunyi, ya. Ma tukhfi fi sudur, apa yang sembunyi dalam kalbu kita. Yang ini manusia tak tahu. Saya tak tahu kecuali Allah buka pengetahuan. Ya, yang hadir para tetamu Allah tak tahu kecuali Allah buka pengetahuan. Tapi dia tak ada siapa boleh sembunyi dengan dia. Siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu disebut di situ akan yang tersembunyi dalam dada. Dalam ni. Ya, ni dalam ni.
Ya, setengah kita ni ya bukan kata kepala harimau, tirek pun ada dalam perut. Ya, tak ada siapa tahu. Punya besar masalah tu bukan gajah lagi dah tuan-tuan ya. Ya. Tapi tenang aja, relax aja. Allah Maha mengetahui. Ya, tenang tu sebab apa? Karena dia tahu yang jadi ubat bagi dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Segala mata yang khianat, Allah Taala tahu. Mata siapa yang pandang? Pandang itu yang orang Melayu sebut ya, dari mata turun ke hati, inilah dia. Sebab itu berlindunglah kita dengan Allah daripada penyakit ain. Penyakit orang pandang kita, tapi pandang bukan niat yang siddiq, tapi pandang dengan niat yang khianat. Pandang tak berhati menjang. Macam bagus dia tu. Tak ada dosa apa pun kita dengan dia. Ya. Karena kita duduk bersandar tenang-tenang pun dia cemburu dengan kita. Ya. Tak ada apa pun rumah kita cat putih, rumah dia cat hitam. Dia punya pasal lah. Dia tengok rumah kita cat putih, dia kata, apa dia ni cat putih? Kenapa tak cat hitam juga? Ya. Khianat. Karena itu mata yang khianat ni disuruh kita minta lindung dengan Allah. Ada doa tak? Ada. Penyakit ain ni bahaya. Nabi kata innal ain haqq. Penyakit ain tu benar. Pandang dengan hati yang jahat. Allah Maha mengetahui siapa pandang siapa dengan hati yang jahat, maka minta lindung juga dengan Allah. Apa doanya? Mari kita baca ramai-ramai. A'udzu bikalimatillahi at-tammati min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah. Bacalah selalu. A'udzu bikalimatillahi tammat min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah. Baca selalu. Ya. Ya Allah, ya a'udzu, aku mohon lindung, saya mohon lindung bikalimatillah, dengan kalimat-kalimat Allah yang maha agung, ya, at-tammat, yang maha sempurna, min kulli, daripada setiap, ya, min kulli syaitani wa hammah, daripada setiap syaitan dan juga hembusan-hembusan, ya, wa min kulli ainil lammah, dan daripada setiap mata yang memandang dengan niat yang jahat, ya. Karena itu penawar bagi hati ini mengajar kita, bila pandang sesuatu, pandanglah ia dengan mendoakan yang baik-baik, jangan pandang dengan khianat. Dan lagi akan bertanya ia, ya, daripada pendengar dan penglihat dan hati yang lain-lainnya pada hari kiamat. Apa dia ni? Iaitulah Allah Subhanahu Wa Taala akan tanya kita, ya, daripada pendengar kita. Apa? Telinga. Karena itu kitab ni kena mengaji, ada guru. Tidak kita kata apa dialah bahasa daripada pendengar. Inilah pendengar kita, ya. Alat Allah Taala bagi ni, ya. Ya, ismun alat, nama benda ini nama dia apa? Pendengar, itulah telinga. We hear by using our ears, ya. Itulah ni alat dia. Kemudian penglihat, apa dia? Mata. We see by using our eyes. Ini kata pengarang ni, teliti sungguh. Dan hati, dalam dah masuk dah, ya. Ya, itulah kita punya qalbu. Hati ni, ya, bahasa yang kita guna sebenarnya qalbu tu apa? Jantung kita, ya. Dan lain-lainnya pada hari kiamat dia akan tanya nanti bila hari kiamat, ulaika kana anhu mas'ulah, semua itu anha mas'ulah, Allah akan tanya pada hari kiamat. Dia akan ditanya oleh Allah kepada kita, ya, pada kiamat nanti. Wallahu taala a'lam, hanya dia yang tahu bagaimana jawapan kita besok. Kepada dia kita memohon segala perlindungan dan jagaan. Jadi hadirin hadirat rahimakumullah, saya mohon berhenti dahulu di sini. Tuan-tuan tanda dah di situ, ya. Kita berhenti pada koma pada hari kiamat. Intaha. Tuan-tuan, cara mengaji kitab tua ni, bila penyampai ilmu sebut intaha, maksudnya apa? Dismiss, habis. Itu maksud dia. Habis, ya. Kalau kita mengaji dulu, pensyarah kata we agent our class, orang melompat, tangguh dah ni, habis koma kat situ. InsyaAllah bulan depan baru masuk dan salawat dan salam. Tu dia bila nak habis, Ustaz. Sama ada yang mengajar ni pergi dulu, atau yang mengaji pun tak datang-datang lah. Itu ajalah, ya.
Terima kasih kerana memilih kitab ini. Mengenang semula saya mengaji kitab ni tuan-tuan ya. Takut waktu mengaji kitab ni tak berani angkat muka. Sebab apa? Syekh Mukhtar bin Ahmad ni dia tengok kita, dia tahu dah apa yang kita terlintas dalam hati tu kan. Nakal kita tu dia tahu. Jadi kelas dia semua pakai tunduk tawaduk ya. Maka masing-masing mulut akan berdoa, Allahumma astur uyubana bisutrikal jamil, ya Allah, tutuplah aib kami dengan tutupan yang baik. Janganlah Syekh nampak apa kepala kami ya Allah. InsyaAllah. Tapi tuan-tuan saya nampak tuan-tuan je lah, tak nampak apa ya. Wallahu ta'ala a'lam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم. Saya susun sebuah jari, ampun maaf saya pohon dari semua yang hadir malam ini, yang bahagia, pengerusi timbalan ahli lijatan kuasa yang budiman, ashabul fadilah, Tuan Imam Bilal Siak Noja, yang bahagia datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Saya mohon tangguh ya, seperti yang kita telah tanda pada malam ini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami akan ilmu dan pengetahuan, serta rezekikan kepada kami kefahaman. Ya mufahhima Sulaiman, wahai Tuhan yang memahamkan Sulaiman, fahimna, fahamkan kami ya Allah. Allahumma ya arhamar rahimin. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ya Allah, tunjukkan kepada kami kebenaran, akan benar-benar kebenaran itu ya Allah. Rezekikan kepada kami untuk kami mendekati kebenaran. Ya Allah, tunjukkan kepada kami yang batil, yang salah itu sebenar-benar batil dan salah, serta rezekikan kepada kami untuk kami menjauhi kebatilan itu ya Allah. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim. Ya Allah, tuntun, beri petunjuk, hidayah dan pimpin kami untuk menuju jalan yang benar ya Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ya Allah, berkati setiap yang hadir malam ini. Jika dia datang membawa dosa, pulangkan dengan pengampunan, dengan engkau kafarah dia ya Allah. Jika dia datang membawa penyakit, pulangkan dengan penyembuhan ya Syafi, janganlah dimudaratkan dia ya Allah. Jika dia datang membawa keaiban, tutuplah aibnya dengan sebaik-baik tutupan. Jangan dibuka walau sebesar lubang jarum pun ya Sattaral Uyub. Ustur uyubana bisutrikal jamil. Ya Allah, jika dia datang dengan hati yang gundah gulana, keluh dan kesah ya Allah. Wahai Tuhan yang maha menenangkan, tenangkan dia ya Allah. Jauhkan ia daripada kebimbangan. Ya Arhamar Rahimin, engkaulah yang menjamin segala-galanya ya Rabb. Ya Allah, jika dia datang dengan sebarang hajat dan permintaan, kabulkan hajat permintaannya ya mujibad da'awat wa ya qadiyal hajat ya Arhamar Rahimin. Tuan-puan sila minta hajat masing-masing. Allahumma salli ala
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Saya susun ampun maaf dari hujung rambut sampai hujung kaki, ada salah silap segala-galanya. Punya rezeki insya-Allah biidznillah kita jumpa lagi. Kafaratul majlis dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.